podcast Berudal. Okay, sekarang ni kita tengah breakfast. Kita buat kentang, spaghetti semalam. Adalah roti sikit dengan coklat. Wah, tu dia. Ustaz tengah packing-packing. Hey, Ustaz. Ah. Macam mana beg jadi dua ni, Ustaz? Ah, beg ni special sikit. Dia bukan satu je, Ustaz? Ah, mula-mula dia satu je. Oh, dia boleh santum eh? Ah, tapi oh, dia macam tu. Lepas tu saya beli beranakkan dia. Oh, terbaik lah. So, satu jadi backpack. Kita buat bag barang kering, satu bag barang basah. Wah, makanan kita, Hua and Sun apa semua ada kat dalam ni. OC-OC kita pun selamat kat dalam ni. Oh, senang. Senang. Nak travel kan? Eh? Ini nak settlekan urusan-urusan check up. Sementara kami pula menguruskan urusan-urusan rehat je. Awal lagi 7:25 pagi sekarang ni di Heritage Campsite ni, yang mengambil masa lebih kurang dalam 39 minit kita nak ke Valdal. Dan kita nak kena naik feri hari ni. Boleh cuaca menyebelahi kita. Wey, dia siap tutup pagar lagi. Dia tak nak bagi kita orang keluar. Okay, ingat guys, sampah sendiri, sendiri kena urus. Kita ni dah duduk tempat ni baik-baik. Jagalah alam sekitar. Bagus, bagus. Tip lebih sikit. So hari ni kita bedal jugalah water rafting hujan-hujan. Kita tengok macam mana. Saya dah sediakan dah GoPro 3 set. Dengan Insta360. Harapnya kali ni footage the best lah. Okey, kita dah sampai dah Aisdal untuk kita ambil car ferry menuju ke Valdal. Semuanya Aisdal, Valdal, Padal, apa lagi? Kuahdal, semua ada. Right? Okay, ini Nordal. Kalau tengok kat sini ada nombor eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita akan susun, nanti dia akan masuk slowly. Kita ke dalam car ferry lah. Tu dia. So sana waktu pagi di sini. Selamat pagi. Pagi betul eh? Kita akan naik feri. Yes. Okay. Alhamdulillah. Oh, very nice ah tempat dia. Nampak sangat cantik. Ada information center dekat situ. Ni bahagian dia punya tourism information lah. So untuk feri ni, kita tak perlu risau. Kalau kata kita nak naik feri ni, kita boleh buat pembayaran menggunakan kad kredit ataupun cash. So nak tempah dia punya tiket, cuba juga godek dalam online. Tapi tak perlu rupanya. Oh, ada toilet untuk mereka yang sedang menunggu kapal kan. Boleh masuk toilet dulu, tapi rasanya tu macam berbayar tu. Nampak gaya berbayar. Nanti kita tengok. Kita di sini semalam, kita daripada Garangga, 14 km di atas. Kita turun ke bawah ni. And then, kita berada dekat ni. Ling, kita nak ke arah Ling dan Valdal. Lepas saja rentas tasik tu sungai ni, then kita akan pergi ke Trollstigen. Ha, Trollstigen tu itulah orang kata tempat best. Best, harapnya sangat-sangat best. Ramai orang minta kita orang ke sana. So insya-Allah kita akan bawa korang dengan travelog kita ke tempat yang rare macam tu. Ha, betul lah. Kena bayar tandas dia. Bayar pakai kad kredit je. Tak silap saya dalam 20 knock. Okay, nak masuk toilet pun kena 20 knock. Wajib ada RM10. Nak masuk toilet pun RM10 kat sini. So siapa yang duk komplain tandas mahal lah 30 sen pun kita berkira. Dekat Malaysia bayar 30 sen pun ada berkira. 50 sen pun kita kata mahal. Dekat sini RM10. Kita jadi kereta pertama yang parking sini. Straight saja masuk, terus ambil turn masing-masing. Nanti gate tu dibuka, kita just terus saja masuk dalam mulut boat tu nanti. Inilah kapal dia nanti ni. Kita akan naik. Wow. Macam tu boat dia. Wah, besar.
Okey, kalau kita tengok situ, dari situ lagi 9 minit, lepas tu 8.30. Maknanya setiap ferry ni, dia 30 minit, 30 minit, 30 minit. Kereta daripada Lingga dah datang. Kita sekarang dekat Aisda. Lepas ni kita akan masuk dalam. Kita bayar dekat dalam. Okey, so kita akan tanya. Excuse me, how about the payment? Alright. Dia kata apa? Kita masuk dulu. Masuk dulu dia kata. Okay, sebab kereta ni dah ada auto pass. So dia ada ferry pass, maksudnya dekat sini eh. Ni auto pass dia? Mungkin, so bila dia masuk tu, terus dia kira deducted lah. Maknanya kita bayar kat Avis lah. Okay. Itulah sebab dalam pembacaan tu, dia kata kita punya pembayaran ada dua option. Sama ada cash ataupun credit card. Tapi kalau kereta ni sudah ada ferry pass, jadi ferry pass tu membolehkan dia auto deduct. Senang lah, bagus lah Avis. So kita tak yalah nak fikir-fikir, nak rumit, nak kena pergi bayar, nak kena turun. Eh baguslah sistem dia memudahkan lah. Okay, badan rasa sengal-sengal juga hari ni. Saya rasa AA beritahu ini kita ada water rafting. Kita perlukan tenaga lelaki yang sihat. Endurance, perlukan endurance. Dua biji, dua biji. Endurance, okay. AA dua biji. Bagi yang lain dua biji juga. Saya nak ambil dua biji juga. Dah, makan, makan, makan. Batang, yeay. Buat kuat. Kau tak kahwin lagi kan? Kau satu je. Yeay. Kau tak kahwin lagi satu je. Lebih-lebih kan takut. Okay, so makan ni 2 biji sehari eh. Yes. Alright. Untuk long endurance kita, untuk active activity. Yes. Nak bagi kuat badan, sihat, bertenaga. Kapal kita dah jalan. Oh, laju jugalah. Kalau tengok pada dia punya kelajuan ni. Kereta tak banyak pagi ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5 biji kereta ya. Dan kita menaiki Garangga. Saya rasa kemudahan yang disediakan sangat-sangat baik. Selesa, senang, santai, nak bayar pun mudah. So, very nice lah. Norway sangat bagus dalam menyediakan facilities dan kemudahan kepada pengunjung-pengunjung, pelancong-pelancong, traveller yang nak menggunakan nikmat ferry ni. Dan saya rasa sebagai orang yang first time datang ke Norway, kita rasa sangat selesa lah dengan apa yang mereka tawarkan, offer kepada kita sebagai pelancong, pengembara. Tengok tu, dapat masuk sekejap je, dah tidur dah. Korang tengok beg kita orang kan, oh, penuh kita, tak pernah tak penuh. Wah, dia dah angkat nampak? Dia dah angkat. Tengah-tengah mulut jaws ni. Kalau tak ada ni, kat ferry ni, kita kena bermusim jauh berjam. Dalam 2 jam, 3 jam. Tapi dengan kat ferry ni, dia dah potong. Dalam 39 minit, kita dah sampai dah ke Valdal. Alright, kita dah sampai dah dekat Adventure Center. Water Garden. Dia buka pukul 10 nanti. Okey, kita bolehlah tidur-tidur sekejap. Sekarang ni kita tengah jalan-jalan nak tengok dia punya campsite dia di Valdal. Jangan risau punya sebab dia tak bangun tidur lagi. Dah nampak dah, mana start campsite dia mesti akan ada kabin-kabin macam ni. Lebih besar campsite dia ni. Oksigen! Ada orang kentut. Bawa telur kuning. Makan halba ni. Dua biji. Prot-prot. Ambulans, please take this man. Kentut yang tidak bererti. Ini kentut kan? Dia dah celah-celah tahi tu. Wah, tu dia bila terkentut tu, ya Allah. Okay, jom-jom. Kita mencari, misi mencari toilet. Kau kena lah beli sesuatu. Bau syaitan gila. 20 knock, 20 knock. Haa, dapat tu. Tengok, 20 knock. Yes. Apa lah, RM10. So? Tu dapat tu, kena pakai credit card. Tahi kau. Good luck, bro. Sebab dah bayar RM20, dia vlog. Approve! Tak pernah pergi kau orang yang bangga masuk toilet bayar RM20. Kita tengok atas tu, ada kedai, kita nak mengopi. Oh, ya Allah, ya Allah. Wah, tengok cuaca dia.
Tinggal lagi beberapa minit. Kita tersampai awal pula hari ni. Ingat nak ngopi kejap. Kedai Lumuri ni dia buka pukul 10. So, just nak share sikit. Kalau kita nak pergi aktiviti-aktiviti rasap, selalunya kita pakai bag macam Hypergear yang waterproofing tu kan. Tapi dia tak ada compartment dalam tu. Masuk dalam, pandai-pandai lah korang cari. So, korang boleh dapatkan bag macam ni juga. Daripada Fiera pun ni. Macam-macam aku letak dalam ni. Semua ada, passport semua ada. Dan dia water resistant. Masuk dalam bag waterproofing Hypergear tu, settle. Tak perlu nak meraba-raba cari barang. Dia orang bayar kerosan dulu. Tapi rupanya kopi dia free. Sekali kopi dia bagi percuma. Bagus betul lah. Saya dengar ini. Bagus ni. Ya Allah, free weh. Dia orang kata Norway ni, baik hati lah. Astaghfirullahaladzim. Masalahnya, masuk toilet kena bayar RM10. Tapi kopi free. Tak, itu buang air. Tak, yang ni kita masuk air. Masuk air free je. Masuk air free. Dia dah bagi free, kau masuk toilet, bayar. Kau buang sama air. Sama je. Sebab dia proses dalam perut kau. Dia al-taket kan? Yang ni dia proses dalam ni, free. Bau dia. Ni wangi lah latte dia. Coklatte. Coklatte. Okay, saya pun nak jugalah. Kita nak kafe latte lah. Ni cicat dengan croissant tak? Croissant? Beli 3 tapi bayar 2 je. Oh, pelik kan? Bunyi dia. Oh, pecah pula dengan hot chocolate. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aku rasa macam dah ambil dah hot chocolate dia. Kalau korang pergi Norway, cari kedai spa. Pagi-pagi dah sini dia fit kita dengan dia jaga dengan coffee free. Dia jaga kebajikan pengembara-pengembara macam kita ni lah kan. Tahu, rumah tak ada kan, dapur tak ada, toilet tak ada. Semua tak ada. Dia datang macam ni. Tapi dia buat siapa? Wah. Coffee. Anybody want a coffee? Ni bangunan-bangunan kat sini memang bangunan lama lah. Tempat kita minum kopi tadi tu bangunan dia 1933. Tempat kita tengok roti ni 1928. Rasanya ni memang kampung daripada zaman lama lah ni. Serius. Hi. Nice to meet you. Yeah, I'm the one email Uta Gaiden. Yeah, yeah, perfect. Actually, we are the content creator from Malaysia. Yeah. We do travel content. Yeah. So we are traveling around the world. Yeah. And promoting the destination that we went to. Yeah, okay. Yeah, that's right. So welcome to Valdal. Thank you. Oh yeah, this is our first time. Is it? Yeah. Yeah. In Norway also? Or? Norway, I've been four times before. Oh, yeah. But we've been to Lofoten. Oh, I see. Yeah. It's the first time in this region. Yes, yeah. Exactly. Great. Yeah, welcome to Valdal. The valley is of strawberries and adventures. Yeah. I see. Yeah. It's a Viking area. Yeah, there's a lot of Vikings. So you get to try to be a Viking on the river. Ustad, I'm having a Viking. So, what is your name, sir? My name is Arlan. Salam. Arlan. Arlan. Oh. Arlan, yeah. His name is Alan. I'm the manager at the base here we have in I see. In they have the best. We have the best strawberries in Norway at least. And they're making jam, isn't it? Yeah, we make jam. Yeah. Also, we have some jam over here. Mm-hmm. It's made in Valdal. Okay. But you can now also buy the fresh strawberries along the road up from the different farmers, or you will find it in the local shop here. And also a lot of nature activities. Mm-hmm. We do rafting and canyoning and guided kayak tours. I see. And we have a high rocks park in the valley here. And a lot of different things to do. I see. Normally in Valdal, the weather is like this? No. No. This year it's been a very cold summer. Yeah, yes. That's fine. Yes. Like all over the western coast, it's been pretty cold and rainy. Yeah. But usually we have a very nice climate here. So what are we going to do today? You're going to do rafting. Yeah. Yeah. Okay. Dapat ni kat Malaysia pun sedap ni. Tengok.
kan. Eh, beli dapat iPhone. Ya Allah. Kan, so nampak nice. Cantik ada ni. Pocket. Okay, kalau kata kita buat masuk jadi distributor. Distributor. Ha, korang nak tak? Nak beli tak? Rare Nation. Oh. Oh. Okay. Okay, sekarang ni kita nak prepare, bersiap untuk kita pakai tukar suit. Kita dapat satu experience yang best, hopefully. Tunggu, sebab katanya semalam air hujan lebat, jadi kita dapat air yang tinggi hari ini, so sangat cantik, sesuai untuk kita buat water rafting. So, instructor kita kat belakang, kita nak salin baju dulu semua dan kita kena tinggalkan barang-barang kita, dan sebaik-baiknya jangan pakai apa-apa kat dalam. Itu dia cakap lah, bukan saya cakap. Sebab apa? Sebab itu adalah pakaian terbaik untuk kita buat aktiviti ni. Even stocking tak perlu pakai. Macam kita orang pakai, tak pakai. Kalau thermal pun dia bagilah kita pakai thermal, dia kata elok. Tapi bukan yang cotton. Apa-apa cotton dia kata tak bagus. Sebab dia memberatkan badan. Sebab kita nak buat aktiviti yang rasak ni. Saya semalam pula mandi air terjun tu, sakit belakang. Kelakar dah umur 40 macam ni lah. Tapi nasib baik ada satu benda kita bawa. Kita goncang dulu. Kita pakai Vaporol lah kat sini. Sebenarnya bagus lah Vaporol ni. Saya rasa banyak benda yang kita sakit-sakit kan. Kita pakai lenguh-lenguh, sakit kat belakang, saya kat belakang. Dia roll, lepas tu kena urut-urut sikit macam ni. Macam tu. Saya sakit kat belakang, saya tak boleh tunjuk lah kat belakang saya. Belakang ni lah. Ui, sedap dia roll je, roll on je. Macam pakai kat ketiak. Sedap. Okay, nice. Okay, siapa nak lagi? Boleh pakai kat ketiak ke? Okay, roll macam tu, lepas tu sikit. Urut sikit. Kita siap-siap. Okay, kita nak salin pakaian di sini. Alright. So kasut dia lebih selesa lah, benda yang kita main dekat box itu. Dan tempat dia pun lebih proper untuk kita nak salin. Luas, ada seat selesa. Okay. Okay, we are ready. Okay, semua dah macam pejuang-pejuang. Saya bukan pejuang, saya adalah rider. Ducati. Okay, kita dah on the way dah. Nak ke mana ni? Kita nak pergi 10 km daripada sini untuk kita pergi ke platform permulaan untuk kita main water rafting. Betul. Outfit dia sangat-sangat best. Dah ready ke belum? Ya. Yeah. Outfit dia terbaik. Outfit dia terbaik. Okay, jom kita teruskan ke water rafting. Alright, kita dah sampai dah. Are you ready, mate? Yeah, we are ready. Are you ready? Dah siap dah. Ada tiga. Start always dengan umrah dia. Okay, rasanya yang ini lagi best daripada Voss. Bukan rasa dah. Kami menjiwai ni sekarang. Tunggu lagi. Yang paling best kali adalah semalam hujan. Jadi air dia lebih besar dan lebih deras dan lebih exciting. Yes, cuma itulah canyoning tu kita tak dapat buat hari ni. A bit rasa down sikit kat situ. Tapi tak apalah, kita hopefully dapat tebus kat sini lah. Alright, jom.
Tengok ustaz muka serius sangat tu. Okay, kali ni saya pakai strap supaya tak hilang. Okay. You're alive. It's lost again. You are our leader. Yeah. Alright, tengok tu dia punya view dia fantastic belakang ni. Ini tak dapat dekat Gopeng, tak dapat dekat Kuala Kubu Baru. You get your names again. Yes. Shauki. Shauki. EE. EE. Zach. Zach. Zeki. I'm Jackie. Yeah. Okay, guys. This one over here. Kita pakai Instant 360. Oh. Memang best, fantastic. So kita akan bermula daripada atas. Wow. Alright. Best lah. Saya rasa ni antara pengalaman yang paling best dekat Norway setakat ni. Ya. Rafting impian jadi kenyataan. Yeah. Oh tu, teknik menurunkan bot. Okey. Ah, tu. Ah, hujan ya. Hujan ni dalam water rafting ni rahmat daripada Allah, tak? Betul. Cibu. Kalau kat Gopeng kan. Kalau Gopeng dia kata hujan lagi best. Tengok air dia. Air dia turquoise, guys. Sangat cantik. Ih, terlambat dah. Tengok ni, starting dia dah teruja dah. Tengok tu. Oh, best. Tengok dia punya view. Okey, ready. Okay. 1, 2, 1. Kita masuk dekat aliran yang sangat kuat dan cantik, guys. Ini baru fair. Terbaik. Tu nampak tu, nampak tu. Dia dah datang lah. Ini the best. Ini baru best, babe. Baru dah main water rafting. Baru 15 minit pertama. 1, 2, 1. Best. Oh, best. Okay, lepas ni air tenang sikit. Ui, view dia pun cantik. Nice. Okay, semua. Minum air. 1, 2, 1. Holy moly. Yeah, do like the Viking style, baby. Like a Viking style, baby! Forward, babe! 1, 2, 1, 2, 1. Another one. Okay. Teruja. Kita ada dapat view yang best. Dan sebelah kanan kita ni ada ladang strawberry, guys. So dia orang dah harvest dah, dia orang tanam yang baru. Wow.
Tim Alina dengan ada orang daripada USA. Wah, puas hati lah. Dia ada kala kita ekstrim, lepas tu dia tenang balik. Oh, tapi yang best tu, dia tak rasa exhausted sangat. Oh, dia best. Okay. Oh, tak sabar rasanya. Dia kata dia janji nak bagi kita mandi. Tengok, kita nak mandi. Kat mana nak mandi ni? Right. The water is quite cold. We have at least 1 hour to go. So if you are getting cold easily, if you are one of this kind of person, then consider it, okay? It's a lot of fun, but it will be colder. Okay, dia kena ketat kan supaya masa nanti mandi. Kalau macam ni okey lah. Okay. So, dah mula dah. Oh, tu dia. Goyang, bye. Goyang. Are we gonna die today, baby? It's a kindergarten level, guys. Might as well die while having fun. Everybody give a big smile. Mama, please. Yeah. Nice. Thank you, more lagi. Bismillah. Okay. Thanks. One, two, three, four. Boy. Woo! Whoa! Yay! Tempat untuk kita kencing. Dia nak bakar-bakar bagi panas badan. Bakar rabbit. Okey. Kita dah relax-relax sekejap. Nanti kita akan sambung. Kita nak makan dulu. Dia punya team tengah siapkan tu barang-barang dia. So, dekat sana ada tempat untuk nak duduk-duduk berpanas-panasan. Okey. Okey, semuanya. Kelihatan. Keletihan nampaknya? Kita bukan keletihan. Kita kelaparan sebenarnya. Oh. Tadi dia dah sebut dah. Nasi biryani lah. Lamb shank. Experience yang nak bagi kepada kita tu sangat-sangat menarik lah. Something yang rare, yang unik, yang tak ada kat tempat lain lah setakat ni. Lagi best daripada boss, seriously. Sorry boss. Sorry boss. Strawberry. Itu strawberry jam yang diorang buat sendiri ya. Homemade from Valdar. Valdar memang dia menghasilkan strawberry jam sendiri. Diorang memang tanam. Tadi kita water rafting memang ada nampak ladang dia. Ini memang lain daripada lain lah experience ni. Kita tak rasa dekat Vos. Bukan kat Vos saja, kat banyak tempat. Kan? Dah kita orang pergi je. Banyak lah kita tak ada local. Dia nak hidangkan kita makanan dia orang. Okey, yang ini adalah vegetable soup stock. Memang best. Dia nak try nanti. It's very rare. Nice. Dia. Made by Norwegian woman. Okey, jom kita try. Apa lah. Sedap lah rasa dia. Dia punya pancake dia. Lembut. Fluffy pun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Dah penat-penat, lapar-lapar. Best. Yeah. Yeah, sweet. Sweet is good. Not too big, not too bitter, but yeah. Sedap. Baik nak mampus. This is my coffee. Okay. Jangan cakap pun dah berasap lah. Yeah, you travel and dia punya feeling, experience dia memang rare. Minum kopi panas, berasap. Tengok. Layan view macam ni. Ini baru rare. Ini baru rare. Ini average, guys. Woo! Average.
Sungai sini. Woo! Oh my god, look at the river. Woo! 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 Guys! Woo! Just go. This is madness. Just a pancake, you know. Forward! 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 Kalau datang sini, korang ingat tak basah, jangan mimpi lah. Sini confirm wajib basah lah. Yo, waterfall. Wow, waterfall. Nice. Alright, rasanya kita dah sampai ke penghujung. How about yourself? Memang puas hati main water rafting dekat... Yeah. Apa? Dekat mana? Waldau. Mall. Go, go, go. Yeah! Okay, high five! Yeah. Woo! Good job, guys! Yeah. Yeah, thank you. Alhamdulillah, selesai dah mission kita. Katanya je ada orang tu nak kayak. Mana budak ni? Wah, dia nak kayak. Nak kayak ke? Nak kayak. Kita makan dulu, lepas tu baru boleh kayak. Hey, satisfied lah kat sini guys. Rasanya setakat ini dalam banyak-banyak lokasi yang kita pergi kan, daripada gunung, sungai, air terjun apa semua kan, dan ni experience paling powerful lah cakap ni. Habis suara aku. Yeah, okay. And, more Malaysian will come here. And right? I'll tag you guys on Instagram as well. Okay. Thanks Matthias, okay. for hosting us. Oh no man, thank you for coming guys. Yeah. Thanks. Yeah, thank you for coming. Yeah. Right, datang ke Valdal, pergi ke Yuta Gaiden. Yeah, very nice. Kayo!